...tiba-tiba dia dengan malu Allah... ...malu Allah datang jumpa kita... ...assalamualaikum... ...apa hal? ...eh cakap... ...tak ada ni ha... ...tak lama lagi nak hari-hari korban... ...habis tu... pula saya ingat saya nak sumbangkan sikit lah... ...nak sumbang binatang... ...apa kau nak sumbang kan? ...tengoklah komodo kau... ...kau ni bangang betul... ...apa binatang kau nak bagi korban ni kan? ...eh tak ada tak ada... Lembu lembu tu... ...kita marah-marah dia... ...dia dah tersasul cakap... Kau nak sumbang apa tu lah. Tu dah tak adalah banyak ingat nak bagi lembu. Oh lembu. Haa insyaAllah. Bila hmm. sampai lembu tu. Tak boleh dah kita kena bawa lembu tu. Kau tunggu tak sampai lembu tu kan. Lah ilah Allah aku tampak pula orang ni kan. Dia memang cakap lurus kan. Rupanya dia nak bagi sepuluh ekor. Sepuluh ekor. Ya Allah Akbar. lah apa banyak pun lah. Patut nak hantar kek kembunya. Tak sampai wek pasport lembu tu tu. Kan? Dia ni jawab pun lain macam. Ya kan. Kalau ni betul tidak ni kan? Nah, dia pun bagi rupanya 10 ekor lembu. Niat dia baik. Tapi bila kita hina dia, kita kusik dia. ni tiba-tiba datang dah lah tak campur orang pun semua. Kau apa hal datang? Tak ada saja je nak join-join. Langsung lembu tu dihantar ke tempat lain. Ada orang kena sini pasal kenui tadi? Kau ni mesti nak kenui? Eh tak ada lah tak ada. Sudahnya dia import orang surau luar taman ni. Datang sini untuk kenui. Kita pula cakap. Kita tak diajak. Dia ajak orang surau lain. Mulut kita kadang-kadang. Tu dia. Silaturahim ni borek tuan-tuan. Jangan main-main. Borek silaturahim ni sebab apa? Sorry, berat silaturahim ni sebab apa? <guluh> dah terlanjur dah, nak sampai dah, dah, dah habis ceramah dah baru nak bantuan Sebab Allah Taala letak sifat rahim tu. Sifat rahim ni sifat Allah. Allah letakkan dalam perhubungan. Sebab jangan kita gaduh-gaduh. Baik-baik antara kita. Tu tadi yang sebut tadi ketiga tadi sahabat kan yang keempat nabi sayang umat Islam yang berpegang kepada syariat Islam. Maka kita kena sayang Mau Islam Islam sayanglah. Sekarang ni dah banyak benda-benda polik berlaku kan. Sibuk nak memperjuangkan legebut. Contoh legebut ni. LGBT. Aku malas nyebut kan. Jilu betul jantan nak kawin dengan jantan. Berlagu raket. Skru dengan skru mana boleh? Kita nak cari lubang juga betul tak, kan? Ha, kau tak faham kau diam. Kau jangan tanya. Budak kan? Betul. Perempuan nak lah, kahwin dengan perempuan. poli hari ni. Lepas tu ada seorang tu yang... Itulah yang macam memorang tu. Saya malah nak cakap lah. Saya tak sabut. Saya tak sabut siapa. Ya. Malah nak cakap lah kan. Ha. Tu ada satu lagi. Ada yang tanya tu. Ustaz. Seminggu Jumaat hari apa? Apa soalan tu? Semain Jumaat hari apa? Saya pun jawab lah, hari Rabu. Kau tak tahu ke? Hari Rabu sama ni kau tak tahu ke? Saya cakap kan. Dah tentu-tentu nama semain Jumaat. Ada nak mencadangkan semain Jumaat buat Sabtu. Sebab apa? Mengganggu kesesakan lalu lintas. Dan juga mengganggu kualiti kerja. Ada. Nah, kenapa jadi macam tu? Sebab dia nampak kita ni tak ada apa-apa lah. -apa Bercokak, gaduh tak biar habis, -habis. Bergaduh, ya ada, yang benda tak betul. Semua tampak macam tu. Kecuali Taman Melur. Jangan bergaduh. Bercokak. Ya, tak apa benda dia bergaduh pun tak tahu. Bergaduh sebab, sebab mihun. Lepas camah ni dapat mihun. Mihun kau dah udah galah ni. Saya cakap apa benda lepas ni. Lepas camah ni, dia bungkus mihun. Siang tadi masak beliau ni. Untuk jam, untuk jamuan malam ni. Sudahnya bungkui, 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 bungkui. Tiba-tiba bungku-bungku yang tukang masak tadi tak dapat. Sebulan tak datang masjid. Merajuk. Kita pula tanggungjawab kita. Janganlah kita cakap. Bila lantaklah, nak jaga hati dia je. Jangan. Kena pujuk balik. Sebab tu salatul rahim. Pagi rumah dia. Assalamualaikum. Salam. Eh apa ramai-ramai datang ni. Kita nak buat mesyuarat ke rumah kau. Ha pahala. Lain macam rasa kau tak ada. Eh tak apalah aku ni tak siap apa. Tak apa kita nak bawa mihun. Satu tong bawa mihun. Nah, mihun air semua dah bawa dah. Langsung mesyuarat rumah dia. Dia pun sokak. Tak apalah besok aku datanglah masjid Bali. Tak payahlah aku datang mesyuarat ke aku. ok lah. Macam tu je. Jangan kita bergaduh togah dek mihun. Jangan bergaduh sebab ni. korban tak lama boleh ingat tu. Orang yang nak menyumbangkan lambu ni. Jangan ingat bagi lambu dah selesai tau. Batu selesai. Tapi nak mudahkan senang ya. Orang-orang yang nak tolong kita ni. Bagi lembu siap. Bagilah iringan ni sekali. Lagi baik. Ni ha, untuk upah orang yang tolong. Bagi Bagilah. Dia orang jamu makan ke apa ke. Macam tu lah. Orang yang tukang semolih tu ni. Ha. bagi upah siap-siap. orang yang tukang, tukang lapah tu bagi. iyo. Kalau mampu lah Bagi lombu balik Tahun ni saya sumbangkan Untuk Taman Melur ni Untuk untuk Majlis Al-Ma'idah Dua ekor untuk Seko okay. dan Nesor Hotel Nah, ada lah Dia bagi untuk Bagi untuk Wah wow. seronok so, lah Sini pernah dapat untuk tak? Tak pernah lagi oh, Bawa rabut lah masing-masing Ini tak Menyiang Tidak, Tidak tahun gaduh tu Tap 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 Pap serap tak belakang Ni aku punya hotel Hai, Tak, tak berubah-ubah perangai Kan? Wah halah, selalu dah. Masalahnya bila ustaz ceramah, orang tu tak datang. Kan? Itu masalah. Tiap-tiap tahun gaduh benuh-benuh macam tu. Kan? Ha, lombu ni pula tuan-tuan tengok. Siapa yang nak korban-korban ni tengok lombu. Kualiti lombu tengok. kadang, -kadang anak-anak beli nak murah. Beli dekat orang yang bukan Islam ni. Ada yang jual lombu tu. Lombu curi semua ada situ. Ha, jago. Tengok tu tu. Lombu ni makan apa pun tengok. Nak bagi sadap kualiti lombu ni. Kan? Saya tengok rupanya pencuri lembu makin tahu sekarang ni. Dekat-dekat nak korban ni lagi tahu. Dia curi waktu bila? Bukan malam tu. Tama semuanya Jumaat curi. Banyak kalau riba tak ada, Naik wira. Naik wira. Yang yang apa saya pergi tengok lembu gitu. Dia kata naik wira curi lembu ni. Dia tembak eh. Bagi lembu tu pengsan. Dia sumbat kat si belakang tu. Hmm. Jangan dia sadar dalam perjalanan ni. <laughs> Mengelupu kata wira tu. Kan? Tapi dia boleh bawa kat tempat lain Tentulah cara dia. Tentu tengok sikit. Kan? Hati-hati. Jadi dalam bab silaturahim ni tu dia. Bukan satu perkara yang mudah. Enam sebab wajib kita memelihara silaturahim. Yang mana antaranya kalau kita lihat Rasulullah SAW bersabda. Tidak akan masuk syurga seorang pemutus. Iaitu pemutus tali silaturahim. Orang yang memutuskan silaturahim confirm tak masuk syurga. Jangan kita betul. Kau dengan aku tak ada apa-apa lena. Kau jangan lalu depan rumah aku. Dahlah itu satu-satunya jalan nak keluar pada taman melun. Kau tak bagi pula dia lalu. Apa hal? Kan? Dengan selatul rahim harus dijaga sebaik-baiknya agar tidak terputus. Juga tidak akan disumatkan ke dalam neraka kelak. Jangan sebab dia selatul rahim. Antara baik-baik dengan baik jahat. Mana lagi senang? Baik-baik lagi senang. Kenapa nak buat pasal Cari pasangan orang Baik-baik sudah lah Kan Kadang-kadang tu kan Putus rahim rahim sebab Orang ni nak nikah ni Pergi meminang Bawa dia buat rombongan meminang Ada berlaku Sampai ke rumah tu Nak meminang Bawa buka cerita Langsung tak jadi Balik Ayah pun tanya Mak kenapa mak Kau tanyalah ayah kau Bergaduh balik Rupa-rupanya Bakal ibu mertuanya Bekas kekasih ayahnya Luka lama berdarah kembali Jangan benci cintaku Haa, macam tu lah Ya Allah, parah lah kan Parah Kan, puncanya itu je Yang sudah-sudahlah Dulu-dulu Janganlah gaduh-gaduh lagi Kan, silaturahim ni Anak-anak kahwin ni Nak tautkan silaturahim Cukuplah Apa nak cerita lagi benda-benda dulu Kenapa kita ni Kenapa kita kena jaga silaturahim? Nak membuktikan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana perintah Allah yang tidak sukakan perpecahan di kalangan umatnya. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah ia menyambung tali silaturahim. Hadis riwayat Bukhari. Maka golongan yang gemar memecah belahkan masyarakat dan memutuskan hubungan silaturahim persaudaraan Islam, sudah tentu mereka tidak mentaati Allah iaitu dengan tidak mengendahkan arahan Allah. Allah suruh kita baik. Allah suruh kita bersatu padu. Allah tak suruh kita bergaduh, berpecah-pecah. Malahan kalau kita tengok Nabi, Nabi buat baik, baik dengan semua orang. Nabi kalau masak, Nabi lebihkan kuah. Nabi masak lebihkan kuah kenapa? Nabi nak bagi pada jiran tetangga termasuklah jiran baginda yang berbangsa Yahudi. Bagi juga jiran baginda berbangsa Yahudi pun bagi. Makna kita ni pun kena baik dengan jiran yang bermangsa yang lain daripada agama Islam ni kita kena baik juga dengan dia. Kan? Ya. <tuh> tu yang saya teringat tu saya ceramah kat masjid simpang renggam tu. Ada seorang YB Cina tu datang. Rupa-rupanya dia ni dululah bekas YB lama dah ni. Dia datang kat masjid simpang renggam tu. Memang setiap kali maulud ke Seram Mi'raj memang dia datang. Dia bukan datang bagi hadiah je. Dia datang siap dengar ceramah. Dan mana dia tak faham dia tanya imam Imam ni apa maksud? Imam ni apa dia? Dia macam berminat dengan Islam Kata imam Majid Parenggam tu masa tu dia cakap dengan saya Dia ni tunggu masuk, masuk Islam ni Nampak minat dengan Islam Dan dia banyak bagi sumbangan pada masjid semua orang doa minta dia masuk Islam. Saya pun tak ada follow up, tak tanya lah dah masuk Islam ke belum. Masa tu meraihkan bakal-bakal haji dia datang. Sebelum saya ceramah, YB tu berucap dulu. Kita mendoakan mudah-mudahan jemaah haji ini pulang membawa pulang haji yang mabuk ni. Apa hal pula mabuk haji ni Tak pasal apa tu aku kata. Kan bukan mabuk we bi mabrur saya kan? Oh ya kan? Sorry sorry silap ah tak apa tak apa belajar tu kan. Iyo tapi dia cuba nak cakap kan. tak apalah dia nak belajar kan. Kan dia saja dah dia memang nak belajar kan. Jadi kenapa kepentingan yang kedua selain pada kita mentaati perintah Allah yang kedua supaya dipanjangkan umur dan dimudahkan rezeki orang yang jaga silaturahim ni. Kan? Sesiapa yang suka untuk diluaskan rezekinya dan dipanjangkan umurnya maka hendaklah ia menyambung tali silaturahim hadis riwayat Bukhari. Selain pada dipanjangkan umur Allah juga memberikan keberkatan pada umur. Apa maksud keberkatan umur? Ada orang panjang umur tapi tak berkat. Ada panjang umur banyak hal eh banyak perangai eh. contoh tu sebab kita kalau doa ya Allah jika ada kebaikannya kau panjangkanlah umur aku macam tu doa ni panjangkanlah umur aku panjangkanlah umur aku bila panjang banyak penyakit lepas tu bangi. Eh, bila nak mati bila nak mati juga kan kita yang minta panjang umur tu sebab doa tu doa macam tu ya Allah jika ada keba kebaikannya kau panjangkanlah umur aku macam tu kan mudah-mudahan kita panjang umur dan manfaatnya pada orang lain Ha, kan? tu kita minta mengandung menganugerahkan kekuatan pada diri kejernihan pada akal orang yang menyambung tali salatul rahim orang yang baik satu dengan yang lain, contoh kita ni, hikmah ada kita tengok bila baik salatul rahim ni, kita tengok lepas semayang, kadang kita ada masalah ni, aduh paning kepala, sapu boleh sign aku punya borang anak aku ni pergi kota kampung, tak ada kota kampung pergi sini, aduh paning kepala, kita pun datang semayang, lepas semayang, habis lepas tu imam doa, walhamdulillah rabbil alamin kita bermu Sallallahu alaihi Muhammad salam salam salam. Ya Allah, tengok muka kawan buta ingat dia pegawai daerah sini. Dia pegawai kerajaan klub kumpulan A. Eh, minta tolong lah. boleh tak kau signkan borang anak aku ni? Anak aku nak minta sekolah sama penuh lah. Nak minta tolong sign boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Bagi kat aku borang tu, besok nanti aku dah selesai aku bagi kat kau. Kau ambil kat pejabat. Okey. Okay. Kita ni semua macam-macam kepakaran ni. Ada yang tukang ni, ada tukang tu, ada yang pandai tu, pandainya. Betul? Ada yang pandai bab air, papam tersumbik semua dia pandai. Ada orang tu pula dia pandai bab renovate. Ada orang ni pandai lah dia buat sendiri. Plaster shilling kat rumah dia pun buat sendiri. Semua buat sendiri. Ada, ada orang ni pula pandai lah. Macam-macam kepandaian lah. Ada seorang tu terror komputer. Kita pun minta tolong dengan dia. Dia ada macam-macam. Itu -macam. sebab silaturahim tu hikmah ni. Dapat merapatkan hubungan dan membantu kita.